da wilam nagal phais tu na suk chuk pa chipak kar jalok pa chipak ge dir gen o chabi ok jang ali gari chabi ba gari chabi ok khul skul nok bi sarang ba a da phais chi dir ya ya gel janok ta la kin jok Sahabranga, baca yang ha. Agan itu nak apa bu? Oh, eh, padal. Chicken ada macam ni? Oh, eh. Anthony, chicken. Slow. Last one looking at my Yanoko, but Masija, Masija, Bohat Mara. Oh, shilling among Macho in Yokira. Ten Gumak Pika Joe, yeah. Oh yang dek hadira. Dek ha. Ayo cepat kan sih. Ya cepat ke jalan. Bila panjang kok? Den. Iya. Mesti jam saya masuk tahu itu. Aku mandi ni cream. Ah nak pakai mau ni jok nak nak mesti kok. Mau salah kelas. Salah tunggu tunggu dah.